saya Firaz Johari. Saya merupakan pencipta kepada permainan Word Breaker Spelling Card Game. Saya perhatikan kenapa bahasa Inggeris sukar hendak dipupuk oleh kanak-kanak dan suka belajar-belajar. Dan antara sebabnya ialah pertama, tiada sebab untuk menggunakan bahasa Inggeris di rumah. Kedua, cara pembelajaran bahasa Inggeris sekarang ni tidak menarik minat pelajar-pelajar. Dan yang ketiga, mereka selalu ada banyak gangguan daripada permainan bersifat app ataupun komputer. Okey, baiklah. Sekarang saya akan ajarkan bagaimana kita nak bermain permainan Word Breaker Spelling Card Game. So, apakah persediaan dia? Persediaan ialah kita ambil semua 8 kad tu tadi, letakkan dalam satu longgokan, kita shufflekan. Kemudian edarkan 8 kad kepada setiap pemain. 7, 8, 8, 8. So saya beri satu kepada kawan saya, satu kepada kawan saya, dan satu saya simpanlah. Okey, ada 8. Pastikan ada 8 kad yang dipegang oleh setiap rakan-rakan saya. Kemudian dah ada satu longgokan yang di tengah ni, kita panggil ni sebagai deck. Okey, kita panggil deck. Jadi kita buka 9 kad baru. Ini dipanggil spell field. Kita baru habis persediaan. Secara amnya, lagi panjang perkataan you, lagi banyak markah yang you dapat. Bilakah permainan berakhir? Permainan berakhir apabila salah seorang pemain buat 5 perkataan. Bila dah buat 5 perkataan, akan ada satu pusingan terakhir, barulah permainan berhenti dan kita akan kira markah. Di dalam permainan Word Breaker boleh buat 3 gerakan. Bagaimana nak make a word? Contohnya, saya keluarkan kad ini, saya pilih PE. Kad ini, saya pilih E. Saya pilih kad ini dan saya pilih L, maka saya buat peel. Ingat ya, permainan ini bukan untuk buat banyak perkataan, tapi nak membuat perkataan yang mempunyai lagi banyak markah. Okay. So, bagaimana nak kira markah perkataan kita? Lihat tak nombor-nombor di dalam bulatan? PE memberi 1 markah, E memberi 0 markah, L memberi 1 markah. So, kalau kita jumlahkan, perkataan peel memberi hanya 2 markah. Kalau dia ada sekurang-kurangnya 5 kad ke atas, maka kita kira di dalam pentagon dan bukan dalam bulatan. PE ada 2 markah, E ada 0, L ada 1, IN ada 2 markah dan G ada 1. So bila kita jumlahkan adalah 6 markah. Hanya kira dalam pentagon untuk perkataan yang mempunyai 5 kad dan ke atas. Kita juga pilih untuk draw a card. Apa itu draw a card? Kita boleh gunakan satu gerakan kita untuk mengambil satu kad daripada spell field atau satu kad daripada atas. Kalau tidak ada kad di dalam kad ini, silalah rujuk kepada bahagian jika tiada kad di dalam deck. Setiap giliran ada 3 gerakan. Setiap gerakan itu, pilihan itu kita boleh buat di dalam mana-mana turutan dan juga kita boleh ulang seberapa kali yang kita dibenarkan. Contohnya, gerakan pertama saya boleh buat perkataan, gerakan kedua saya boleh buat perkataan lagi, gerakan ketiga saya boleh buat perkataan lagi, atau gerakan pertama saya ambil kad, gerakan kedua saya ambil kad lagi, gerakan ketiga saya ambil kad lagi, ataupun saya boleh buat mana-mana kombinasi antara dua benda tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik, bermain satu round dulu dengan peraturan yang telah saya ajar setakat ini, sebab bahagian seterusnya adalah bahagian advance. Okey, so main satu round, 2 round, pastikan dah faham main. Bila dah selesa, barulah tonton video ini lagi sekali. Kita boleh guna peraturan advance, iaitu bagaimana to steal a card. Contohnya saya mahukan kad ini yang mempunyai huruf PE. Syarat-syaratnya ialah saya gunakan satu gerakan untuk mengambil kad ini. Gerakan seterusnya, ya, wajib saya buat perkataan menggunakan kad ini, dan perkataan baru tersebut mestilah mempunyai markah yang lagi banyak. Okey, lihat contoh saya guna satu gerakan untuk ambil kad ini. Saya guna gerakan seterusnya untuk membuat
S-P-E-S-I-A-L, special. Okey, dan kalau kita lihat tadi, markah special lebih daripada markah pil. Okey, kalau kita tengok tadi, pil ada 2 markah saja, tetapi special ada 6 markah. Baki perkataan tadi yang saya tak curi tu masuk balik ke tangan tuan punya pemain. Okey, dan ingat, markah baru mestilah lagi banyak. Sama tak boleh, mesti lebih banyak. Ini adalah dipanggil power card, memberi kelebihan-kelebihan tertentu di dalam permainan ini. Okey, so marilah saya kongsikan satu persatu. Permainan sudah berakhir, kiralah markah perkataan-perkataan kita macam yang telah saya ajar tadi, dan siapa mempunyai markah yang paling banyak, dialah yang akan menang.